Penyerang baru Johor Darul Ta'zim, iaitu Heberti Fernandes, dijangka bakal membuat penampilan sulung beliau dalam saingan Liga Super berdepan Selangor FC. Beraksi di Stadium Sultan Ibrahim, ini merupakan pengalaman pertama buat Heberti beraksi dalam saingan Liga Malaysia selepas menempa nama dengan begitu gah sekali di Thailand. Malah belum pun sempat beraksi bersama JDT, pemain ini sudah pun merangkul kejuaraan sulung beliau di Malaysia, iaitu Piala FA 2023 ketika pasukan tersebut menewaskan KL City. Heberti Fernandes dijangka bakal tersenarai dalam skuad utama untuk aksi bertemu Selangor, selepas Hikmat Fernando Forestieri masih lagi dihantui isu kecederaan dan terpaksa berehat seketika. Ini menjadi batu loncatan buat Heberti sebenarnya jika beliau diletakkan dalam senarai utama pasukan untuk mempamerkan keupayaan sebenar bagi merebut status penyerang utama JDT. Menerusi pengalaman beliau yang sudah pun diakui sangat hebat di Thailand, Heberti jelas menjadi tumpuan ramai ketika ini selepas beliau menyertai keluarga besar JDT. Jelas Esteban Solari, ketika ini beliau giat mempersiapkan Heberti dalam sesi latihan untuk memastikan penyerang bertubuh tegap itu bersedia bagi mengharungi aksi berdepan Selangor. Walaupun begitu, pengendali tersebut juga enggan meletakkan tekanan besar buat pemain tersebut, namun ia yakin Heberti dapat memberi sumbangan positif buat JDT.